Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dalam Ismoya Channel. Untuk kali ini kita akan review ada satu produk yang baru sahaja keluar, yaitu brand daripada Omelette Gaming. Thank you to Omelette Gaming for sending this item to be review. And this is the controller for Nintendo Switch juga, iOS boleh, seterusnya kepada PC korang ataupun kepada konsol. Maksudnya di sini dia terdapat pelbagai jenis juga, termasuklah wireless and wired dual connectivity, gyro motion sense aiming, programmable buttons dan juga haptic feedback. So mari kita unboxing kepada this Omelette Gaming controller yang berharga sekitar RM170 hingga RM200 ini, guys. Jom kita tengok. So first of all, kita buka dulu ni. Kotak dia ni memang comel, sama dengan dia punya design juga. Wow guys, kotak dia memang cun melecun. Dia ada korang diberikan USB-C untuk kabel dia ni, termasuklah untuk charging juga. Seterusnya ini, this one your controller. And then apa lagi korang dapat? Okay, itu saja segala instruction. Korang perlu buka kepada Omelette Gaming, scan for manual di sini, QR code dia ni guys. Lepas tu korang boleh buka untuk tengok manual. Tapi sebelum tu kita akan tengok kepada design of this controller. So kalau korang tengok betul-betul kepada dia punya design ni, aku boleh katakan this design ni memang sangat menarik, disebabkan button dia complete guys, sampai ke bawah sekali ada button juga di bahagian bawah dan juga bahagian atas, di mana dia ada button untuk korang switch kepada korang punya Nintendo Switch, seterusnya kepada PC juga, dan button-button yang lain juga yang diperlukan. Seterusnya dia ada juga macam bila korang on sahaja dia akan ada lampu guys. Bila ada RGB ni yang paling mahal, aku rasa macam wow. Senang untuk korang tengok button A, B, Y, X. Dan serta susunan button dia ni lebih kepada penggunaan menggunakan Nintendo Switch begitu. Yang korang boleh tengok sekarang ni, ini merupakan Omelette Gaming yang sangat kecil, smooth. Dan aku suka dia punya plastik ni memang sangat apa, durable. Jenis yang tidak mudah berpeluh, bukan jenis plastik murahan. Seterusnya, ini dia punya joypad, button segala button, dan juga bahagian belakang punya button. Ada pelbagai jenis button yang akan kita explain kemudian, dan juga try out some of the gaming menggunakan this controller guys. Yang menariknya tentang controller ini, dia menggunakan sistem anti-friction thumbstick dan juga ada advanced turbo mode yang ada pada bahagian belakang controller. Dan seterusnya menggunakan crystallized button supaya lagi menonjol dia punya LED, serta menggunakan dual vibration adjustment, wake up mode for gyro motion for Nintendo Switch, programmable back button dan ergonomic shape. Okay, setelah selesai korang scan kepada barcode dia, seterusnya dia akan bagi macam manual begini yang korang boleh pilih English atau apa-apa pun. Senang untuk dorang buka directly Omelette Gaming operating instruction, macam mana untuk gunakan benda ni, seperti screenshot, home, XYB, right stick, seterusnya enhanced vibration bagian belakang, dan juga bagian switch tu bagaimana untuk korang gunakan kepada switch button, kepada Android ataupun kepada iOS ataupun kepada directly kepada USB. Dan kita akan try beberapa method untuk connect kepada this controller. So mari kita dengarkan dia punya bunyi macam mana. Okay, so far kita akan try dulu untuk bermain Genshin Impact menggunakan this controller directly menggunakan USB-C. So ini merupakan hasilnya. Cumanya button dia ni agak terbalik, jadi susah untuk kita tengok lah. Dan ini kualiti bunyi dia yang korang boleh dengar sekarang ni. Dan aku tidak nampak sebarang delay lah untuk menggunakan controller ni direct kepada PC. Dan dari segi kesenangan tu memang senang untuk digunakan juga. So, sekarang kita try pula untuk connect controller ni kepada iOS. Just tekan kepada B and home button selama 2 second. Seterusnya dia akan menyala LED seperti ini. Dan korang just search kepada controller ini, Xbox wireless controller. Okay, nampaknya kita sudah selesai connected. Dan korang boleh buka korang punya game.
Okay guys, so sekarang ni aku tunjukkan korang bila korang try untuk connect kepada OLED Gaming Gamepad ni kepada korang punya iPad, iaitu iOS system berbanding Android system. Korang boleh connect kepada dua tu, antara iOS ataupun Android. Tapi ini merupakan kualiti yang dihasilkan daripada controller ini, memang bagi aku macam tidak ada delay langsung, memang just perfect untuk digunakan. Dan korang ada button extra untuk digunakan juga, tapi untuk setup tu agak memeningkan lah sebab terlalu banyak button. Dan ini merupakan kualiti dia. Hello, yes, memang tidak ada delay langsung guys, memang just perfect. Untuk connect kepada korang punya switch, korang just perlukan kabel kepada korang punya switch. Seterusnya dia akan automatically pairing kepada korang punya controller. Dan sekarang korang boleh gunakan terus korang punya controller ini guys untuk bermain di dalam switch game korang. Yes, memang smooth guys. Okay, pandangan terakhir aku tentang controller gamepad by OLED Gaming ini, memang aku agak puas hati disebabkan dia banyak boleh buat connection kepada korang punya Android juga, korang punya iOS devices, seterusnya kepada PC gaming, seterusnya kepada konsol seperti Switch. Tapi Switch tu korang perlu connect kepada kabel dulu, barulah dia akan detect as the controller itself. So jangan lupa untuk mendapatkan controller ini dalam sekitar RM179 sahaja di Lazada ataupun Shopee. Dan see you again next time guys. Jangan lupa untuk mendapatkan OLED Gaming Gamepad Controller Pro.